Sekarang mereka sedang gerakkan apa? Saya tak pasti tuan-tuan puan-puan tahu ke tidak. Dan saya amat sedih kalau tuan-tuan puan-puan tak tahu. Jangan kita berpolitik 24 jam tapi tak tahu perkembangan yang sedang mempersendakan Islam, gerakan yang sedang mewujudkan Islamofobia. Lepas tu kita biarkan kerana gila kuasa, gila rakus kuasa semua nak tapi kerja tak nak buat. Tuan-tuan puan-puan, mereka sedang gerakkan apa? Female Genital Mutilation, FGM. Tahu tak apa tu FGM? Bagi kita katan perempuan lah. Ulama berbeza dan saya tak akan masuk dalam bab perbahasan ulama berbeza tu. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, kalau mereka otak sihat sikit, saya cakap terus terang, nanti diorang cut lah ni. Kalau otak mereka sihat sikit, mereka akan dapati bahawa FGM, Female Genital Mutilation, yang mereka sasarkan sekarang adalah orang Islam, agama Islam. Tapi FGM merupakan satu budaya yang telah biasa diamalkan di negara Afrika. Dan menjadi satu kebiasaan yang lebih banyak melakukan female genital mutilation bukannya negara Islam dan penganut Islam, tetapi lebih banyak diamalkan oleh penganut Kristian dan juga animisme di Afrika. Tapi yang mereka fokuskan adalah Muslim.